Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini saya akan mulakan pembentangan kumpulan kami dengan memberikan pengenalan kepada topik penting pada hari ini iaitu kedaulatan undang-undang. Secara umumnya, kedaulatan undang-undang ialah satu prinsip asas dalam sistem pemerintahan moden yang menegaskan bahawa semua orang tertakluk um, kepada undang-undang termasuk rakyat biasa, pemimpin negara dan institusi kerajaan. Tiada siapapun yang berada di atas undang-undang dan tiada keputusan yang boleh dibuat sewenang-wenangnya tanpa berdasarkan undang-undang. Prinsip ini bukan hanya satu teori tapi ia adalah asas kepada pemerintahan yang adil dan demokratik. Dalam konteks ni, undang-undang berperanan bukan sekadar sebagai peraturan tapi sebagai pelindung hak dan kebebasan rakyat. Kenapa prinsip ni penting dalam sistem pemerintahan demokrasi? um pertama sekali sebab ia memastikan keadilan dapat ditegaskan dan rakyat tidak ditindas oleh kuasa yang sewenang-wenangnya seterusnya ia membolehkan rakyat mencabar keputusan kerajaan melalui mahkamah jika berlaku penyalahgunaan kuasa menerusi proses yang dikenali sebagai semakan kehakiman yang terakhir ia membantu mengekalkan kestabilan politik dan sosial sebab setiap tindakan pemerintah dan rakyat ada batasnya yang ditetapkan oleh undang-undang. Untuk memahami dengan lebih jelas, mari kita lihat beberapa contoh. Baik, di Malaysia, kedaulatan undang-undang merupakan prinsip keempat dalam rukun negara. Contohnya, jika seseorang berasa dizalimi oleh keputusan pihak berkuasa, mereka boleh membawa perkara itu ke mahkamah. Ini menunjukkan bahawa kerajaan juga tertakluk kepada semakan undang-undang dan tidak boleh bertindak sesuka hati di peringkat antarabangsa pula, negara seperti United Kingdom dan Amerika Syarikat juga mengamalkan prinsip ini. Semua pihak termasuk Presiden atau Perdana Menteri perlu mematuhi undang-undang dan boleh dikenakan tindakan jika melanggarnya. Seterusnya, saya akan berkaitan uh, sejarah dan latar belakang kejuruteraan undang-undang secara umumnya peraturan undang-undang ini merujuk kepada prinsip bahawa undang-undang adalah tertinggi dan mengikat semua pihak sama ada rakyat biasa maupun pemimpin. Asal-usul -asal prinsip ini boleh dikesan sejak zaman tambah dunia ini dan juga rung purba ahli falsafah yang terkenal seperti Aristotle mengatakan bahawasanya undang-undang ini merupakan yang sesuatu yang dapat mengawal tingkah laku manusia dan menjadi akses kepada pemerintahan yang adil manakala pada zaman tamadun rom wujud sistem undang-undang awam yang menekankan keadilan, rasyariti dan juga kesamarataan. Satu peristiwa penting yang berlaku pada tahun 1215 di England iaitu mengenai pemeteraian makna karta. Ia dianggap sebagai titik permulaan kepada konsep moden kedatangan undang-undang apabila raja dipersetunduk kepada undang-undang dan hak rakyat mulia diiktiraf secara rasmi. Okay, dalam konteks Malaysia pula, prinsip ini turut melalui proses perkembangan yang tersendiri. Sebelum kedatangan kuasa penjajah, Tanah Melayu telah memiliki sistem undang-undang mereka yang tersendiri seperti contoh Undang-Undang Kanun Melaka dan Hukum Kanun Laut Melaka. kedua duanya merangkumi hukum adat dan syariah. Namun, sistem ini telah sistem ini masih dikuasai oleh kuasa mutlak raja. Apabila British men, apabila British menjajah Tanah Melayu, mereka memperkenalkan sistem perundangan berasaskan undang-undang Inggeris. Sistem mahkamah sivil undang-undang bertulis serta prinsip pemisahan kuasa mula diterapkan. Hal ini membuka jalan kepada pengukuhan prinsip kedaulatan undang-undang dalam sistem pentadbiran. Selepas kemerdekaan pada tahun 1957, perlembagaan persekutuan digubal sebagai undang-undang tertinggi negara ia menetapkan bahawa semua pihak tertakluk kepada perlembagaan dan menjamin hak asasi rakyat kebebasan institusi kehakiman serta struktur pemerintahan yang berasaskan undang-undang kesimpulannya kedatangan undang-undang ialah prinsip yang telah lama berkembang dalam sejarah tamadun manusia di Malaysia ia terus dijadikan asas dalam membentuk sebuah negara yang adil aman dan demokratik menurut Jabatan Perdana Menteri, kedaulatan undang-undang bermaksud semua rakyat adalah sama rata di sisi undang-undang tanpa mengira kaum, jantina atau status sosial. Undang-undang menjadi asas kedaulatan negara dan perlu dihormati oleh semua, termasuk pihak kerajaan sendiri. Tokoh falsafah perlembagaan British AVDC telah memperkenalkan tiga prinsip utama kedaulatan undang-undang yang juga diterapkan dalam sistem perundangan Malaysia. Yang pertama ialah supremasi undang-undang iaitu supremacy of law. Prinsip pertama menekankan bahawa tiada sesiapa termasuk kerajaan boleh bertindak sewenang-wenangnya. Semua orang tertakluk kepada undang-undang. Dalam perlembagaan persekutuan, prinsip ini jelas dalam Perkara 4(1) dan Perkara 75, perlembagaan persekutuan yang menyatakan bahawa undang-undang persekutuan mengatasi undang-undang negeri sekiranya ada percanggahan. Prinsip yang kedua, kesemarataan di sisi undang-undang Equality before the law Prinsip kedua ialah semua individu tanpa mengira latar belakang adalah sama di sisi hadapan undang-undang dan -undang layak mendapat perlindungan yang adil Hal ini termaktub dalam perkara rapan kurungan satu Perlembagaan Persekutuan Namun begitu, terdapat beberapa pengecualian khas yang dibenarkan Contohnya, perkara 153 Perlembagaan Persekutuan untuk hak istimewa orang Melayu dan bumi putera serta perkara 181 Perlembagaan Perkutuan berkaitan kedaulatan raja-raja. Prinsip yang ketiga ialah hak individu dilindungi oleh undang-undang biasa. Prinsip ketiga pula menekankan bahawa hak-hak individu perlu dilindungi bukan hanya melalui perlembagaan tetapi juga melalui sistem perundangan dan mahkamah. Contohnya, hak kebebasan asasi seperti bersuara, berhimpun dan memiliki harta disebut dalam perkara 5 hingga perkara 13 Perlembagaan Persekutuan. Mahkamah memainkan peranan penting untuk memastikan hak-hak ini dihormati dan dilindungi melalui proses kehakiman yang adil. Kesimpulannya, ketiga-tiga prinsip bisik ini amat penting dalam menjamin keadilan, kestabilan dan keluhuran undang-undang di Malaysia. Walaupun ada pengecualian tertentu atas faktor sosial dan politik, asas kedaulatan undang-undang tetap menjadi yang utama dalam sistem perlembagaan dan pentadbiran negara kita. Kedaulatan undang-undang bermaksud bahawa semua individu termasuk pemerintah tertaruh kepada undang-undang yang sama tanpa pengecualian. Ia menekankan keadilan, keterusan dan kesemarataan dalam pelaksanaan undang-undang. Namun, begitu pelaksanaan fungsi ini di Malaysia menghadapi beberapa cabaran yang serius. Pertama sekali, campur tangan politik dalam institusi kehakiman. Terdapat dawaan bahawa pelantikan hakim atau keputusan mahkamah dipengaruhi oleh kepentingan politik tertentu. Hal ini menjejaskan kebebasan badan kehakiman dan mewujudkan persepsi bahawa keputusan undang-undang boleh dikawal oleh pihak yang berkuasa. Sebagai contoh, apabila perletikan hakim dibuat tanpa keterusan atau proses yang akan bebas, maka kepercayaan rakyat terhadap institusi kehakiman akan terjejas. Seterusnya, ialah pendawaan selektif dan hukuman tidak sekatut. Dalam sesetengah kes individu yang mempunyai pengaruh atau kedudukan tinggi, dilihat mendapat layanan istimewa di sisi undang-undang manakala bagi rakyat biasa dikenakan hukuman yang lebih berat keadaan ini menyebabkan prinsip kesamarataan dalam undang-undang tidak tercapai dan rakyat mula hilang keyakinan terhadap sistem keadilan negara seterusnya ialah penggunaan undang-undang lama dan menindaskan seperti Akta Hasutan 1948 dan akta rahsia rasmi 1972 yang kadang-kadang digunakan untuk menyekat kebebasan bersuara dan menakutkan men mengkritik. Ini bercanggah dengan hak asasi yang dijamin dalam perlembagaan dan mencabar prinsip kedaulatan undang-undang yang seharusnya dilindungi kebebasan rakyat secara adil. Secara kesimpulannya, cabaran-cabaran ke ini menunjukkan bahawa sistem perundangan Malaysia masih perlu diperbaiki. Kedaulatan undang-undang bukan sekadar slogan tapi mesti dibuktikan melalui tindakan-tindakan yang memastikan keadilan dilaksanakan. Kepada semua tanpa pengecualian hanya dengan usaha reformasi menyeluruh barulah negara dapat menjaminkan keadilan kestabilan dan kepercayaan rakyat terhadap sistem undang-undang di Malaysia. Seperti yang kita tahu, setiap negara mempunyai undang-undang mereka yang tersendiri untuk diikuti oleh setiap rakyat yang menduduki negara tersebut. Sebagaimana kita sebagai rakyat Malaysia, kita mempunyai kedalatan undang-undang yang sendiri untuk kita mengamalkan supaya kita punya negara mampu mengamalkan keharmonian dan ketenteraman sesama kita. Dan masa yang sama, Kedua Undang-Undang juga mempunyai kepentingan yang tersendiri seperti mana antaranya adalah mampu mengeratkan hubungan antara rakyat dan pemimpin kerana kedaulatan undang-undang adalah perlu dituntut oleh semua orang tanpa mengira jentina, kaum dan diskriminasi perkauman. Dan masa yang sama, daripada konsep undang-undang juga, kita boleh menyemai rasa cinta kepada negara kerana daripada perkara yang kita amalkan melalui undang-undang yang telah ditetapkan kita mampu membuatkan kita punya rasa cinta terhadap negara lebih mendalam dengan mengikuti setiap undang-undang yang telah ditetapkan Selain itu, kepentingan kedaulatan undang-undang juga adalah mampu menjaga keharmonian dan kedaulatan negara oleh kerana setiap negara mengamalkan undang-undang mereka yang tersendiri jika rakyat mereka dan juga aa, pemimpin mereka mengamalkan undang-undang mereka dengan apa yang telah ditetapkan, insya Allah dengan jayanya setiap negara itu mampu menjadi harmoni dan hidup sesama sendiri dengan penuh keharmonian. Selain itu, antara kepentingan kedaulatan undang-undang adalah mampu meningkatkan kepercayaan rakyat terhadap pemimpin di mana jika setiap undang-undang itu dilaksanakan dengan penuh integriti dan penuh adil dan saksama oleh setiap pemimpin mahupun rakyat jelata perkara itu akan menimbulkan rasa kepercayaan yang tinggi dan rasa kasih sayang yang lebih lagi antara rakyat dan juga pemimpin Berikutnya yang terakhir adalah kepentingan kedaulatan undang-undang adalah mampu meningkatkan integriti negara kita di mana jika setiap Masyarakat di pelosok negara kita ini Mengamalkan undang-undang yang telah ditetapkan uh, Negara lain akan memandang negara kita Dengan lebih gah, lebih hebat Jika kita mengamalkan setiap undang-undang itu Dengan penuh integriti Jadi, ya, sebagai rakyat Malaysia Kita perlulah mengamalkan setiap undang-undang Yang telah ditetapkan Dengan prinsip daulat Iaitu kita mengamalkan Tanpa mengira prinsip kaum jantina mahupun agama. Jadinya apa pun kita yang duduk di negara Malaysia ini kita perlulah mengamalkan kedaulatan undang-undang dengan betul supaya kita mampu mengekalkan keharmonian dan kestabilan negara kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Husna Bida Abdul Hamid, nombor metrik 076337. Baik, kedaulatan undang-undang bukan sekadar satu prinsip yang tertera di dalam buku perlembagaan. Tapi ia adalah tunjang utama kepada kestabilan negara, perlindungan kepada keadilan rakyat dan penjagaan kepada kebebasan yang kita nikmati pada hari ini. Wahai warga Malaysia yang merdeka. Sepanjang pembentangan ini, kita telah mengupas Bagaimana konsep ini lahir sejak zaman awal tamadun manusia? Perkembangan mengikut peredaran zaman dan akhirnya dimaktubkan dalam sistem perundangan negara kita melalui Perlembagaan Ia Ianya diterjemahkan dalam prinsip-prinsip asas yang menjunjung tinggi nilai kesamarataan di sisi undang-undang, menolak kezaliman serta menjamin hak asasi dan keadilan kepada semua tanpa mengira pangkat kedudukan ataupun kuasa. Namun begitu, kita juga tidak dapat menafikan bahawa prinsip agung ini kini sedang diuji dengan cabaran. Cabaran datang daripada pelbagai arah termasuk campur tangan dari segi politik yang tidak wajar Penyalahgunaan kuasa oleh pihak yang diberi amanah serta sistem kehakiman yang kadangkala tercalar integriti akibat tekanan luaran. Justeru itu, apakah peranan kita sebagai rakyat Malaysia yang bertanggungjawab? Kita tidak boleh berdiam diri. Kita mesti berani untuk bersuara demi menegakkan keadilan. Kita mesti cakna tentang hak dan tanggungjawab kita sebagai seorang warga negara Malaysia. Dan kita mesti tegas menolak segala bentuk ketidakadilan walau sekecil mana pun sekalipun. Kerana ketidakadilan yang kecil hari ini boleh menjadikan kezaliman yang besar pada suatu hari nanti. Sebagai pelajar, kita bukan hanya penonton atau pemerhati terhadap isu-isu perundangan negara kita. Tetapi, kita adalah generasi pelapis pewaris masa depan negara. Kita adalah bakal pemimpin, peguam, hakim, wartawan ataupun pendidik yang akan meneruskan perjuangan, menegakkan keadilan dan mengekalkan kedaulatan undang-undang negara Malaysia. Marilah kita sama-sama memartabatkan kedaulatan undang-undang negara kita bukan sekadar melalui ucapan ataupun tulisan tetapi melalui tindakan yang berasaskan ilmu dan keberanian dan serta integriti kerana apabila undang-undang dihormati keadilan dapat ditegakkan dan apabila keadilan ditegakkan negara kita akan kekal merdeka berdaulat dan bermaruah keadilan bukan milik seorang yang kuat tetapi milik setiap insan yang berpegang pada kebenaran. Negara yang adil lahir daripada rakyat yang cintakan keadilan dan sanggup memperjuangkannya. Akhir kata dan ingatlah negara yang makmur tidak dibina atas kuasa semata-mata tetapi atas asas undang-undang yang dihormati dan rakyat yang berani mempertahankan negaranya. Sekian itu sahaja daripada kami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.